daripada kecil saya menanam minat dalam bidang nyanyian dan juga kerana banyak daripada ahli keluarga saya yang berkecimpung dalam muzik. Sebenarnya setiap perjalanan daripada memenangi anugerah 2005 itu mungkin kejayaan yang memberikan saya peluang untuk terus melakukan yang terbaik, dan selepas tu saya memenangi anugerah ikon akan datang di pesta-pesta-pesta, dan saya tidak akan berhenti di situ sajalah. Saya ingin mencapai cita-cita saya untuk pergi ke tahap yang lebih tinggi. Dulu kau pernah berjanji tak akan lupa diri. Tetapi itu dulu, kini sudah berlalu. Kata-katamu palsu. Siapa peminat gila Hairul di sini? Yo, kita bawakan Hairul. Hey, teruskan Hairul Anwar. Terima kasih. Dan lagu yes. tadi adalah tulisan Imran Ajmai dan Alvin Infinite dan yes. liriknya daripada Shah Syamsiri. Semuanya yes. Singaporean. Tak, Malaysia. Singaporean. Singaporean.